Hai, salam sejahtera, salam ceria semua. Kita berjumpa lagi dalam tuition online matematik untuk dibincangkan soalan-soalan matematik di peringkat tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. Dan ada juga soalan-soalan yang sesuai digunakan di peringkat sakwal darjah 2, darjah 3 dan di peringkat tingkatan 1 pun, mana-mana yang dia punya asas matematik yang belum kukuh lagi, boleh tonton-tonton video ini, gunakan masa-masa yang terluang tu untuk menonton, untuk kita memantapkan kita punya kemahiran menjawab di dalam soalan-soalan matematik. Jangan lupa di akhir video ini nanti, jangan lupa untuk klik subscribe, tekan butang subscribe, ya, tekan butang like, tekan butang share, sharekan di Twitter, di Facebook, okay? Dan hari ini kita akan bincangkan satu soalan seperti biasa, okay? Soalan dia adalah 750 ml, okay? 750 ml sama dengan berapa? Berapa liter? 0.75 liter, 75 liter, 7500 liter, mana satu ni? Okey. Jadi dalam soalan ini kita kena faham, kena ingat pertukaran unit asas, iaitu 1 liter sama dengan 1000 ml. Okey, yang ni kena tahulah. Daripada liter kepada mililiter kita darab 1000. Okey, daripada mililiter kepada liter kita bahagikan dengan 1000. Okay, maksudnya daripada liter kepada mililiter, macam mana daripada 1 naik di 1000, darab 1000. Maksudnya daripada liter kepada mililiter, darab. Daripada mililiter kepada liter, bahagi. Okay. Jadi dalam soalan ini, mililiter. Soalan ini dalam bentuk mililiter, jawapan semua dalam liter. Okay, maksudnya pertukaran unit daripada mililiter kepada liter. Nak buat apa? Bahagi. Bahagi dia sebelah kiri. Apa yang sebelah kiri? Kita tunjuk macam ni. Okey, 750. Okey, ni mililiter. Kita nak tukar pada liter. Semua nombor bulat titik perpuluhan berada di sini. Ini kena asas, kena tahulah benda yang paling asas. Okey, nombor 1, 2, 3, 50 ke apa benda ke semua, semua nombor-nombor bulat ni titik perpuluhan berada di ujung. Jadi bila bahagi, bahagi dengan 1000, kita tengok 1000 ni ada 3 sifar. Jadi bila 3 sifar, maksud dia apa? Kita gerakkan titik perpuluhan 3 kali ke sebelah kiri sebab dia bahagi. Kalau kanan, darab. Okey, 1, 2, 3. Titik perpuluhan sekarang dah berada di sini. Okey. Jadi ni sama dengan apa? Sifar perpuluhan 7, 5. Yang belakang nak kena tulis ke tak payah? Tak payah tulis eh. Okey, jadi daripada mililiter kepada liter, sifar perpuluhan 7, 5 liter. Okey, ini jawapan dia. Sifar perpuluhan 75 liter. Jadi dalam pilihan jawapan ada A, sifar perpuluhan 75 liter. Itu cara dia untuk kita selesaikan soalan ini. Nampak mudah, tapi hati-hati dengan soalan yang mudah. Kadang-kadang kita careless, kita cuai. Okey, banyakkan latihan-latihan yang sebegini untuk memantapkan dalam proses pertukaran unit daripada liter kepada mililiter ataupun daripada mililiter kepada liter. Okey, jangan lupa untuk klik subscribe sekarang. Okey, sharekan di Facebook, di Twitter, dan di Instagram. Bagi tahu kawan-kawan ada video-video di YouTube yang kita boleh tonton untuk kita fahamkan, lebih fahamkan tentang perkara-perkara asas matematik di peringkat tahun 4, tahun 5, tahun 6, tahun 2, tahun 3. Dan di peringkat tingkatan 1 pun masih boleh digunakan lagi. Okey, jika ada apa-apa pertanyaan, persoalan dan sebagainya, boleh hubungi saya di nombor yang tertera. Dan boleh cari saya di Facebook Syafiee Nordin. Okey, ataupun di halaman di page Tuition Mathematics. Okey, dan ini adalah cara untuk kita menonton di YouTube. Okay. Sekarang ni kita dah masuk pada video yang ke-311. Jadi siapa-siapa yang tak tonton lagi, rugilah. Banyak video yang telah di-upload. Boleh tonton seorang-seorang, boleh tengok, buat latihan dan belajar matematik. Sebab matematik ni penting. Okay. Hanya type tuition matematik, nota bertindih, video yang keberapa kita nak. Tak kisahlah nombor berapa yang kita nak. Sekarang ni kita dah upload sampai 311 video dah. Okay. Untuk darjah 4, 5, 6. Dan cara-caranya diterangkan di tuitionm3.blogspot.com. Okey, itu saja untuk kali ini. Sekian, terima kasih.